Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa kafa billahi syahida fa amma ba'du. Yang berusaha seluruh ahli jatuh kuasa tadbir surau Jumat surau Al-Amin Bandar Tun Hussein On daripada Abang Amiruddin rangkap Lajnah Dakwah bahagian pengajian dan penerbitan pendidikan. Abang Syukri dan abang-abang EJK surau yang lain, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jemaah yang boleh mendengar siaran live melalui penganjur surau Al-Amin Bandar Tun Hussein On, semuanya ustaz doakan hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama walaupun melalui talian, melalui maya, melalui YouTube, melalui live Facebook, tetapi kita dapat menyambung kuliah yang tertangguh 2 bulan lamanya kerana pandemik COVID-19 ini. Kuliah yang terakhir pendidikan anak-anak dalam Islam yang disampaikan oleh saya Ustaz Yusri Arifin pada bulan Oktober yang lalu sampai pada muka surat 134. Pada bulan November kita tidak dapat berkuliah, tapi pada bulan Disember ini kita dapat berkuliah melalui online, melalui Facebook dan YouTube. Terima kasih kepada pihak penganjur, iaitulah Surau Jumaat Al-Amin Bandar Tun Hussein On. Jimatkan masa yang ada, kita terus mengambil istifadah. Istifadah artinya faedah. Faedatun bahasa Melayu pun kata faedah. Jadi istifadah memohon faedah. Okey, kita menuntut ataupun mengharapkan istifadah daripada kuliah kurang lebih setengah jam ini. Kita terus kepada apa yang disebut oleh Dr. Abdullah Nasir Ulwan pada muka surat 134 dalam tajuk tanggungjawab suami terhadap isteri. Pada bulan lepas, 2 bulan yang lalu, kita belajar tentang tanggungjawab suami terhadap isteri, antaranya ialah memberi nafkah yang wajib kepada isteri dan anak-anak. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 233 surah Al-Baqarah, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, dan kepada ibu-ibu itu wajib diberikan rezekinya, yakni makan minumnya dan pakaiannya secara berpatutan. Al-Baqarah 233. Tugas sebagai seorang suami memberi rezeki kepada isterinya, kalau punya anak, kepada anaknya. Dan rezeki itu diterjemahkan makan minumnya. Maka tanggungjawab asas bagi sang bapa, sang suami, memberi nafkah yang wajib kepada anak dan isteri, antaranya makanan, minuman, maskanun, tempat tinggal, malbasun, pakaian, rawatan, pendidikan. Dia adalah merupakan tanggungjawab ayah ataupun tanggungjawab suami. Ketika mana kita bergelar suami, maka kita dipertanggungjawabkan untuk memberi nafkah yang wajib kepada tanggungan kita. Paling minimum pakaian 2 helai lah untuk isteri. Satu musim sejuk, satu musim panas. Kalau tak ada musim sejuk dan panas bagaimana kita di Malaysia pun, minimum 2 helai. Kenapa? Kerana kalau satu kotor, maka boleh dipakai 1 helai. Kalau satu dibasuh, boleh dipakai yang satu lagi kering. Minimum. Tapi pastinya sang suami kita menyediakan bukan 2 pasang, ustaz rasa 2 almari ataupun mungkin 2 lori kita sediakan untuk isteri pakaian. Tempat tinggal pun kita sediakan. Kalau kita tak mampu membeli rumah di Bandar Tun Hussein On ini, okey, 1.2 juta rumah sampai million, tak mampu kita membeli rumah sampai 3 juta sampai 750 ribu, maka kita sewa RM750 sebulan. Tapi duduk di rumah, bukan rumah sendiri, mungkin rumah flat, mungkin rumah apartmen,
kondominium, rumah teres, rumah banglo, tapi ada maskanun, iaitu tempat tinggal kena sediakan. Begitu juga dengan makan bagi makan anak, makanan asasi. Isteri kita makan nasi. Takkanlah isteri kita makan rumput. Makan rumput tu kambing. Jadi kalau kita beristeri, maka kita kena sediakan nasi untuknya. Kerana makanan asasinya nasi. Mungkin kalau kita kahwin dengan orang Arab, dia tak makan nasi kan. Dia makan roti, sediakan roti. Qutun asasiyun, makanan asasi. Mungkin kita kahwin dengan orang England, orang Perancis, mungkin dia makan iaitulah Pizza Hut ataupun Kentucky. Maka kena sediakan makanan untuk dia. Minuman, pakaian, makanan, pendidikan, tempat tinggal, rawatan dan seumpamanya. Kita telah belajar iaitulah secara detail tentang tanggungjawab suami yang pertama. Pada malam ini sebenarnya kita nak belajar secara khusus nombor dua, iaitulah tanggungjawab yang kedua, tugas seorang suami terhadap isteri dan anak. Izinkan Ustaz baca. Antara hak-hak lain ialah bermesyuarat dengan isteri dalam hal urusan rumah tangga sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ahmad dan Abu Dawud. Amirun nisa fi banatihinna. Berundinglah, bermusyawarahlah, berbincanglah dengan isteri-isteri kamu dalam perkara anak-anak perempuan. Yakni minta izin kepada mereka sebelum menerima peminangan anak-anak perempuan. Ini hadis daripada Abu Daud di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh seorang suami supaya berunding, supaya berbincang. Amirun nisa, berundinglah, berbincanglah, bermusyawarahlah dengan nisa, iaitu isteri-isteri kamu. Fi banatihinna, dalam perkara-perkara banat, iaitu anak-anak perempuan. Kalau kita nak kahwinkan anak perempuan kita, walaupun lima rukun kahwin itu, rukun nikah itu, salah satunya wali. Kitalah wali bagi anak perempuannya sebagai ayah. Kalau tak ada ayah, atuknya. Jadun. Kalau tak ada jadun, adik-beradik lelakinya. Jadi wali itu syarat sah nikah. Bukan sekadar pasangan lelaki, pasangan perempuan. Rukun nikah itu pasangan lelaki, pasangan perempuan. Kena ada dua orang saksi, kena ada ijab dan kabul. Dan tak sah kalau tidak ada wali. Walinya kita dah sebagai ayah. Kalau tak ada ayah, mungkin ada wali hakim, wali mujbir, wali hakim, wali pemerintah, wali sultan. Bukan wali band ya. Wali band ni kumpulan Indonesia sana. Bukan wali Songo, wali Sembilan. Wali iaitulah wali kepada anak perempuan. Tapi kalau kita ayah yang menjadi wali untuk anak, Nabi suruh kita juga iaitulah berbincang dengan isteri, dengan mak kepada anak perempuan itu. Jadi kita cuba tengok antara hak-hak suami ialah hendaklah dia bermusyawarah, hendaklah dia berbincang, bersyura ataupun dia berunding dengan isteri dalam urusan rumah tangga sebagaimana Nabi. Nabi mengarah dan menyuruh sebagai seorang suami supaya mengamalkan konsep syura ataupun konsep berbincang. Konsep iaitulah minta pandangan, minta buah fikiran daripada sayap ciri kita, daripada pasangan iaitulah isteri kita. Kalau Nabi suruh kita ikut, dapat pahala lah. Jadi kita nak uruskan anak perempuan kita, kita minta pandangan iaitulah isteri kita. Walaupun kuasa mutlak, kuasa itu ada pada kita, tetapi untuk melahirkan anak itu bukan kita seorang. Kalau kita seorang tak beranak kita. Walaupun kita power macam mana, super root, super power kan, Power Rangers, tapi tak ada perempuan, tak ada isteri, tak dapat anak kita. Jadi anak itu kongsi sperma kita dengan benih dia. Dan jadi air mani dia, air mani kita, maka dimasukkan di dalam rahimnya.
secara yang halal lah. Sampai Nabi kata, kamu dihimpun dalam perut ibu kamu 40 hari dalam keadaan nutfah. Innakum tujma'u fi batni umurikum. Innakum tujma'u fi batni ummikum. 40 yawman nutfatan. Summa yakunu misla zalika alaqatan. Summa yakunu misla zalika mudghatan. Kamu dihimpun dalam perut ibu kamu 40 hari dalam keadaan nutfah, iaitulah setitik mani. Kemudian 40 hari berikutnya menjadi segumpal darah. Kemudian 40 hari berikutnya iaitulah menjadi, iaitulah seketul daging. Kemudian Nabi sambung, wa nufikha fihi ruh, selepas 40 hari, 120 hari ini artinya berapa bulan? Artinya 4 bulan lah. Sebab 1 bulan 30 hari. Selepas umur lebih kurang 120 hari, 4 bulan, wa nufikha fihi ruh, lalu ditiupkan padanya ruh. Apabila ditiupkan ruh, bernyawa. Sebab tu hukum bagi anak yang dikandung, dia gugur dalam keadaan mati dalam kandungan, tapi umurnya dah lebih daripada 120 hari, telah ditiupkan roh, umur lebih daripada 4 bulan, maka dia lahir walaupun mati dalam kandungan, sunat kita meletakkan namanya. Sunat kita meletakkan nama. Kenapa? Kerana apabila dia ditiupkan roh, dia bernyawa. Dan setiap yang bernyawa akan dibangkitkan. Apabila dia bangkit nanti, kita nak panggil apa kalau dia tak ada nama? Jadi hukum iaitulah bayi yang gugur dalam kandungan umurnya lebih daripada 4 bulan ataupun 120 hari, sunat kita letak nama. Kalau ada sidang jemaah yang terlupa, tak tahu, maka tak apa, tak ada masalah. Tak perlu pergi ke Shah Alam, tak perlu pergi pejabat pendaftaran untuk 3 tahun sudah saya nak daftar anak saya yang gugur umur 5 bulan. Dah 3 tahun sudah. Nanti staff tu pun tanya kita balik, encik ni baru lepas minum air ketum ke? Dia kata kita mabuk pula kan. Jadi tak perlu pergi buat pendaftaran, kerana nak daftar ini anak tu lahir hidup yang buat surat beranak, ni lahir mati, maka tak perlu. Cuma dari sudut hukumnya itulah sunat. Jadi apa penyelesaiannya? Penyelesaiannya kita dengan Allah. Dalam agama ni senang. Walaupun dah 3 tahun, semalam ni kita tahu, bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini meletakkan nama anak saya yang gugur 3 tahun sudah itu, yang laki, namanya Aiman Hakim bin Yusri. Selesai masalah. InsyaAllah dibangkitkan nanti akan ada nama arwah, iaitulah apa dia nama tadi, Aiman Hakim. Aiman ni contoh saja ya, sebab biasa budak sebut Aiman tak kisah. Jadi nama dia ada. Itu sunat bagi anak yang gugur dalam keadaan mati setelah umur 4 bulan ataupun 120 hari. Sunat letak nama. Adapun akikah, akikah tak sunat. Kerana akikah ni sunat kita buat dia lahir hidup. Dia lahir hidup dan hukumnya setelah kelahiran. Kembali kepada iaitulah anak tadi yang mengandung isteri kita. Kenapa isteri kita mengandung? Kerana kita ganggu dia. Termengandung dia. Kalau dia ada saja, dia tak kahwin dengan kita, dia pun tak dapat anak. So, kahwin ini antaranya rukun pasangan lelaki, pasangan isteri, suami isteri. Kalau ada isteri saja, tak ada suami, ada perempuan saja, tak ada lelaki, takkan dapat anak. Kecuali ada 3 makhluk Allah yang Allah ciptakan keluar daripada kharikulil adat, luar daripada adat kebiasaan. Iaitulah tak ada ayah, tak ada emak, tak ada suami, tak ada isteri, terus lahir. Itu khalaqtu min tin, aku ciptakan dia daripada tanah. Iaitulah inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku jadikan di muka bumi ini khalifah. Iaitulah Adam. Itu makhluk yang tak punya ibu, tak punya ayah. Bukan daripada suami isteri, lahir-lahir terus Adam. Ada yang tak punya ayah, tetapi lahir juga. Iaitulah kisah Al-Masih Isa bin Maryam. Kan Maryam melahirkan Nabi Isa tanpa ayah, tapi bukan anak luar nikah. Allah tiupkan roh walaupun Maryam duduk di dalam bilik bertahanus, beribadat, tak ada orang sentuh, tetapi
boleh juga mengandung iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah hendakkan sesuatu, cukup dengan Allah mengatakan jadi, maka jadi. Satu lagi hawa' lah. Hawa' yang Allah jadikan daripada sulbi Adam yang tak punya ibu, tapi lahirnya iaitulah hawa'. Jadi Adam, hawa' dan Nabi Isa ini istimewa. Selain daripada ini, maka mesti punya ayah, mesti punya ibu ataupun mesti suami isteri baru ada anak. Jadi kisahnya nak dapat anak itu kerana ada isteri kita. Jadi usah belagak kita mentah-mentah anak kita langsung kita tidak minta pandangan dia. Dia mengandung 9 bulan 10 hari. Dia yang mengandung, dia yang melahirkan kan. Dia yang mual-mual, dia yang alah-alahan. Akibat kita duk ganggu dia. Kita hebat macam mana pun, kita tak sanggup untuk mengandung dan tak boleh pun nak mengandung. Sebab kita lelaki. Perempuan yang mengandungkan tadi, maka mintalah pandangan daripada perempuan yang mengandungkan anak kita tadi sebagaimana Nabi suruh, iaitulah berundinglah dengan perempuan-perempuan isteri-isteri kamu dalam perkara anak-anak perempuan. Jadi apabila Nabi suruh, kita buat insya-Allah dapat pahala. Bahkan bukan sekadar dalam perkahwinan anak kan. Kita berbincang dengan isteri kita ini nak hantar anak kita tu sekolah agama ke sekolah arus perdana biasa. Kita bincang dengan isteri kita. Habis sekolah rendah ni nak masuk tahfiz ke, nak masuk aliran mana. Kan kita bincang dengan pasangan kita. Bukan sekadar masa depan untuk mendirikan rumah tangga. Dalam pendidikan, bahkan kita bincang anak kita ini bukan sekadar dalam soal pendidikan. Apabila dia masuk sekolah menengah nanti, nak duduk asrama ke kita nak hantar? Tiap-tiap hari, abang hantar je lah, tak nak duduk asrama. Kita bincang kan? Bukan kita buat keputusan. Bahkan kita nak beli itu ini, kita bincang kan? Nak beli laptop, perlu ke tak perlu? Tak payahlah abang. Nak beli motor, perlu ke tak perlu? Bincang antara suami isteri. Hidup berbincang ataupun kadang-kadang bermusyawarah ataupun minta pandangan itu ada barakahnya. Ada barakahnya. Kadang-kadang mata kita tertutup sebelah. Kita tak nampak. Tapi ada orang lain boleh nampak di sebelah lagi yang terlindung tadi. Itulah bandingannya. Otak kita satu, kita nampak dari satu dimensi. Satu angle yang lain, kita tak nampak. Isteri kita nampak. Ini pro, ini kontranya, ini ijabiat, ini salbiat. Ijabiat, salbiat tu mana positif, negatifnya. Jadi itu peri pentingnya, bukan sekadar dalam berumah tangga kan. Dalam berorganisasi kan. Dalam hidup, iaitulah bernegara kan. Dalam berpersatuan kan. Iaitulah bermusyawarah. Kalau boleh Ustaz sebut selain daripada hadis ini, ada di antara kelebihan-kelebihan lain ataupun fadilat ataupun arahan-arahan Allah supaya kita antaranya bermusyawarah ataupun berbincang. Kita ambil sedikit kaitan dengan pelajaran kita. Hendaklah hak bagi seorang suami berbincang, bermusyawarah dengan isteri dalam urusan rumah tangga sebagaimana hadis yang kita baca. Amirun nisa'a fi banatihinna, berundinglah, berbincanglah, bermusyawarahlah, minta pandangan dan syurlah dengan isteri-isteri kamu dalam perkara-perkara iaitulah anak-anak perempuan. Dan kalau boleh kita tengok ayat yang lain ataupun saranan agama yang lain. Dalil naqli. Dalil naqli ini dalil daripada Quran dan hadis tentang pentingnya kita bermusyawarah. Nabi kata ma nadima man istashar wa ma khaba man istakhar, atau kama qala ma nadima man istashar, tidak akan menyesal. Nadim, nadima ini tidak akan sesal, tidak akan menyesal orang yang dapat keputusan daripada musyawarah. Ma nadima man istashar, istisyarah. Orang yang ambil keputusan daripada musyawarah, minta pandangan orang ramai, berbincang sampai pukul 8, habis pukul 12, 3 jam bermusyawarah meeting, tidak akan menyesal insya-Allah. Wa ma khaba man istakhar, dan tidak akan khaba ini kecewa orang yang buat keputusan daripada solat istikharah. Kalau kita ada dua pilihan, maka kita pun serah, iaitulah kepada Allah, kita pun solat istikharah. Itu ajaran agama. Solat istikharah untuk menentukan dua pilihan terbaik, serah pada Allah dan takkan menyesal orang yang dapat keputusan hasil daripada musyawarah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam ayat 159 surah Ali Imran,
Fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri. Fa'fu anhum, kerana itu maafkanlah mereka. Allah kata wastaghfir lahum, dan istighfar ni pohon maaf, pohon ampun. Maafkanlah mereka, ampunkanlah mereka. Dan Allah sambung wasyawirhum fil amri, dan musyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Ini segala perkara dalam kehidupan ini dia terkandung dalam Al-Quran, konsep syura yang disebut oleh Allah, iaitulah merujuk kepada Quran, merujuk kepada hadis. Ayat ini bermaksud iaitulah syura ataupun musyawarah, berbincang dalam segala urusan. Urusan bukan sekadar tadi dalam kisah peperangan, bahkan urusan duniawi yang lain, yang berkaitan dengan politik, berkaitan dengan ekonomi, berkaitan dengan kemasyarakatan, berkaitan dengan pengurusan. Allah suruh wasyawirhum fil amri, bermusyawarah, iaitulah berbincang dalam urusan mereka. Bahkan Allah sebut di dalam antaranya ayat yang lain, ayat 38, okay, surah Asy-Syura. Dan bagi orang-orang yang menerima, mematuhi seruan Tuhannya dan mendirikan salat, wa aqamus salah wa amruhum syura, sedangkan mereka itu, di urusan mereka itu, wa amruhum, dengan bermusyawarah antara mereka, dan mereka menafkahkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Minta maaf ya, kalau boleh rujuk balik betul-betul ayat ini, yang paling tepatnya iaitulah terjemahannya, dan bagi orang yang menerima, mematuhi seruan Tuhannya dan mendirikan solat, sedang urusan mereka diputuskan dengan bermusyawarah. Iaitulah bermusyawarah, kodnya iaitulah bermusyawarah, berbincang antara mereka, dan mereka menafkahkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Perkataan syura bainahum, iaitulah dan mereka memutuskan, bermusyawarah, buat keputusan itu dengan berbincang di antara mereka. Bahkan antara mafhum hadis, Nabi sebut bermusyawarahlah dalam kaum wanita, iaitulah isteri-isterimu, dalam urusan anak-anak. Jadi semua hadis dan ayat ini menunjukkan peripentingnya kita berbincang di antara suami dan isteri dalam menentukan, buat keputusan dalam urusan keluarga. Ketika mana Abu Ali bin Abi Talib pernah bertanya, dia tanya kepada Nabi, seandainya ada masalah yang baru kami hadapi sepeninggalanmu, langkah apa yang harus kami lakukan? Kalau kamu mati wahai Rasulullah, okey, apabila kamu meninggalkan kami, langkah apa yang harus kami lakukan? Rasulullah menjawab, kumpulkanlah orang-orang yang ahli dari umatku. Nak masuk musyawarah ini, nak masuk syura ini, bukan orang macam kita. Dalam satu jemaah dia ada majlis syura. Selain daripada presiden, bukan ada timbalan presiden sahaja, ada naib-naib presiden, ada antara ketua-ketua lajnah dalam satu gerakan Islam itu, hierarki yang tertinggi iaitulah majlis syura. Kita bukan majlis syura, kita sekadar amil, pekerja untuk jemaah Islam tersebut. Kita sekadar munafis, pelaksana kepada apa ni, parti Islam itu. Okey, tapi yang duduk ni majlis syura itu, mereka yang ahli, mereka yang pakar dalam bahagian tafsir, dalam bahagian Quran, bahagian hadis, bahagian ulum, bahagian agama. Mereka ini adalah alim ulama, duduk dalam majlis syura. Kita ni ustaz biasa saja. Namun begitu tempiasnya adalah sikit sebanyak, iaitulah keahlian dalam bab agama. Yang Nabi kata apa dia? Nabi kata, hendaklah kamu kumpulkan orang yang ahli daripada umatku, lakukanlah musyawarah dengan mereka, dan sekali-kali janganlah kamu memutuskan dengan pendapat peribadi seseorang. Nabi suruh kita kumpul, kemudian ambil pendapat mereka, jangan sekali-kali buat keputusan peribadi.
Orang yang buat kadang-kadang keputusan peribadi ni, dia rasa dia hebat, tetapi rupanya dia tak nampak benda yang tersirap di sebaliknya, mungkin dinampak oleh ahli musyawarah yang lain. Cuma ketika bermusyawarah, ketika kita berbincang, kena jaga adab-adab syura. Ha, kena jaga antaranya adab-adab dalam musyawarah. Wajadilhum billati ya ahsan, kan? Allah sebut ada tiga teknik kaedah di dalam berdakwah ini. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ya ahsan. Ajak kepada jalan Allah, sabili rabbika, jalan ke Tuhan ini, agama ini, ajak kepada Islam ini dengan cara hikmah. Yang pertama, bil hikmah wal mau'izatil hasanah, bagi nasihat yang baik, pengajaran yang baik. Wajadilhum billati ahsan, bermujadalah, berdebat tapi dengan cara yang ahsan, dengan cara yang terbaik. Jangan emosional, jangan kita ikut emosi. Dalam mesyuarat ada dia punya pro, ada kontra, ada pandangan pendapat masing-masing. Tetapi apabila dia buat kata putus, kita kena akur terima, iaitulah pelbagai pandangan dibuat kata putus, maka kita kena tanggung bersama, buat bersama dan akur bersama atas keputusan musyawarah itu. Kepentingan syura yang Allah sebut, wasyawirhum fil amri, iaitulah dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam menghadapi sesuatu perkara. Menunjukkan syura itu penting, bincang itu penting, termasuk dalam urusan rumah tangga. Sampai Nabi kata dalam hadis yang lain, ad-dinun nasihah, ad-dinun nasihah, ad-din agama itu, an-nasihah adalah unsur nasihat, menasihati. Agama tidak boleh pisah di antara unsur nasihat. Qalu liman ya Rasulullah, untuk siapa kita nasihat itu? Qala lillahi wa kitabihi wa rusulih wa a'immati wa amatihim. Agama adalah nasihat. Para sahabat bertanya, bagi siapa? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, lillah, bagi Allah. Bagi Allah, kemudian bagi kitab Allah, bagi Rasulullah pesuruh Allah, dan bagi a'immah, iaitulah pemimpin-pemimpin, wa'amatim dan umat-umat Islam dan semua orang awam. Jadi agama itu ada unsur nasihat, menasihati, iaitulah bukan sekadar kerana Allah, kerana agama, kerana kitab, kerana Rasul. Kadang-kadang kita sebagai pemerintah, kita perlu juga dinasihati. Bukan sekadar kita menjadi pemerintah ketua, kita tak dengar menasihat. Sampai ada kan, dalam hierarki tertinggi itu dia ada penasihat agama. Mungkin penasihat agama kepada Perdana Menteri, ada penasihat agama. Dari jawatan menteri yang tertinggi itu, ada penasihat, iaitulah agama. Bahkan dalam negeri, ada mufti yang memberi fatwa. Bahkan kita boleh pisah di antara a'immah, iaitulah pemimpin-pemimpin umat Islam ini, gandengannya ulama dan umara. Umara itu pemimpin-pemimpin lah. Pemimpin-pemimpin khalifah sekalipun, maka dia kena ada gandengan. Kita jadi Perdana Menteri, PM ataupun ketua sekalipun, maka tidak boleh lari daripada ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Dulu ambil nasihat Nabi. Nabi pemimpin, Nabi juga adalah gedung segala ilmu. Apabila kita ni menjadi pemimpin, amir, maka jangan tinggal alim. Alim, alimani, ulama. Amir, amirani, umara. Jadi gandengan di antara ulama dengan umara. Laulal ulama la saran nasukal bahaim. Kalaulah tidak ada alim ulama, jadilah manusia itu seperti binatang ternakan. Pentingnya alim ulama. Sampai disebut, laulal murabbi ma araftu rabbi. Laulal murabbi, kalaulah tidak ada Rabbi, itulah Tuhanku. Laula murabbi ini merujuk kepada orang yang memberi tarbiyah. Orang yang memberi tarbiyah, orang yang memberi didikan, orang yang memberi ilmu. Murabbi, ambil Quran. Laula murabbi, kalaulah tidak ada orang yang mentarbiyah, orang yang memberi didikan, ma araftu rabbi,
nescaya saya tidak akan kenal Tuhan saya. Pentingnya iaitulah orang yang diberi, iaitulah gelaran ulama, orang yang diberi gelaran sang murabbi ataupun orang yang memberi tarbiyah. Pentingnya lajnah tarbiyah, pentingnya iaitulah sang murabbi, sampai disebut laulal murabbi, kalaulah tidak ada iaitulah sang murabbi yang memberi tarbiyah, yang memberi didikan, yang mengajar kita, ma araftu rabbi, nescaya saya tidak akan kenal rabbi, iaitulah Tuhan saya. 483. Cuba kita rujuk, iaitulah sepotong ayat untuk kita betulkan balik apa yang kita baca tadi. Boleh hadirin hadirat tengok surah Asy-Syura 487, ayat yang kita baca betulkan balik ayat 38 tadi. Ustaz rujuk sekarang ayat 38. Ayat yang Ustaz baca tadi 38 berbunyi, ayat 38. Okey, ayat 38 surah Asy-Syura tadi yang kita baca tadi. Okey, ayat yang betul yang tepatnya, maafkan Ustaz tersalah baris tadi sikit. Ayat 38 surah Asy-Syura. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Sekali lagi ayat 38 surah Asy-Syura. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Ayat yang menyuruh kita supaya bermusyawarah dan bagi orang-orang yang menerima, iaitu mematuhi seruan Tuhannya dan mendirikan salat, sedang urusan mereka diputuskan dengan musyawarah. Wa amruhum syura bainahum, dengan bermusyawarah antara mereka, dan mereka menafkahkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Jadi ayat ini menjadi tema kepada kita beberapa pengajaran pentingnya, iaitulah musyawarah, berbincang, sampai pelajaran kita di antara hak bagi suami, hak bagi ayah, antaranya amirun nisa fi banatihinna, bermusyawarahlah, berbincanglah dengan isteri-isteri kamu dalam perkara anak perempuan. Jadi insyaAllah kita tengok dalam kesempatan yang lain, antara hak suami yang kedua, iaitulah suami hendaklah bermusyawarah dengan isteri dalam hal urusan rumah tangga. Cukup untuk sekadar malam ini. InsyaAllah kita ketemu dalam kesempatan yang lain, yang baik daripada Allah yang kurang baik itu kelemahan saya. Aku lukali haza astagfirullahaladzim alaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi terima kasih kepada Abang Amiruddin dan AJK Surau Al-Amin. Kuliah ini ditaja oleh Surau Jumat Al-Amin, Bandar Tun Husin On. Ila liqa' ma'assalamah.